الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhira 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Shadaqallahul 'azim. Yang dimuliakan Tuan Nazir, Timbalan Nazir, ahli-ahli jawatan kuasa masjid yang diraikan, lagi dimuliakan yang berbahagia Saibul Fadilah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dipilih oleh Allah untuk sama-sama berada di rumah Allah ini, berada di taman-taman surga Allah. Ya, Nabi menyebutkan man salaka tariqan yaltamisu ilman syahalallahu lahu tariqan min turaqil jannah. Siapa-siapa yang berjalan menuju ke majlis-majlis ilmu, maka Allah permudahkan baginya jalan-jalan menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alhamdulillah kita pada malam ini berada di taman-taman syurga Allah. Siapa yang dipilih oleh Allah di dunia, maka Allah akan pilih ya dia di akhirat nanti. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ya, di dalam membicarakan tentang tajuk kita yang biasa, iaitu menuju ke alam mahsyar, ya, di mana tanda-tanda akhir zaman ini, kata Nabi, ya, ayyurfa'ul ilmu wa yazharul jahlu, di mana ilmu ya akan diangkat oleh Allah, ya, dan pada hari kiamat itu ilmu akan diangkat oleh Allah. Bila ilmu sudah diangkat oleh Allah, maka kelihatanlah kejahilan di sana sini, ya, kebodohan di sana sini berlaku akhir zaman ini. Bila mana orang dah tak maukan ilmu, maka ilmu akan kembali kepada yang hak. Ya, hari ini sudah banyak ilmu-ilmu yang kembali kepada Allah. Kerana ilmu datang daripada Allah, maka dia akan kembali kepada Allah. Ya, kerana kita sendiri tidak mau, tidak cinta kepada ilmu, maka akhirnya ilmu akan kembali kepada Allah. Sebab itu pada malam ini saya nak bincang sedikitlah mengenai dengan sifat-sifat yang mahmudah yang ada pada kita hari ini sudah ditarik oleh Allah. Hanya sedikit-sedikit yang mengamalkan, yang masih berpegang kepada sifat-sifat yang mahmudah ini. Ya, contohnya sifat yang ada pada kita, sifat ya mahabbah, perpaduan, ukhuwah, kasih sayang, sifat cinta, sifat malu dah tak ada tuan-tuan hari ini. Ya, perpaduan kasih sayang dah tak ada di antara kita. Hari ini sifatnya nafsi-nafsi, kamu-kamu, aku-aku. Tak ada lagi sifat lah seperti zaman dulu, 50 tahun dulu.
masih ada sifat kasih sayang, ya, masih ada sifat perpaduan, ya, gotong royong. Dulu ada tuan, ya, sekarang ada tapi dah berkurangan jauh, ya. Dulu ada sifat berderau dulu, ya. Saya ingat dulu berderau, sama-sama kita menajak di bendang berderau, menanam berderau, kan tu ada dia punya kasih sayang tu tuan, ya. Sampai pukul 10 tengah hari nanti kita pun rehat di batas. Bukan apa ini makan tu tuan-tuan, ubi rebus je dengan ikan wadi, ya, pulut kadang-kadang dengan, ya, dengan apa cicahnya lah. Tapi seronok tuan, pasal apa? Kasih sayang ada. Itu tidak kira penat ketika itu. Ya, hari ini dah tak ada kasih sayang. Sifat malu dah tak ada tuan-tuan. Orang tak malu hari ini dah. Sifat malu tak ada. Ya, sebab itu Nabi sebut, ya, al-haya'u minal iman wal imanu fil jannah. Malu itu ada sebahagian daripada iman, dan iman itu tempatnya di dalam surga. Sebab itu hari ini orang tak malu dah. Orang mencuri tak malu. Orang merogol tak malu. Ya, orang minum arak tak malu. Isap dadah tak malu. Rasuah tak malu. Tak ada malu sekarang. Ya. Bahkan menjadi satu kebanggaan. Ya, kalau berjudi itu menjadi satu kebanggaan, minum arak menjadi satu kebanggaan. Tak ada sifat malu dah di kalangan remaja, lagi teruk. Retua pun teruk, apatah lagi remaja. Tak malu tuan-tuan. Ya. Saya nak cerita sedikit hari ini atau malam ni sifat kasih sayang. Kasih sayang dah tak ada tuan-tuan. Ya. Sedangkan, ya, Nabi mengatakan sesiapa tidak masuk syurga orang yang tidak ada kasih sayang. Sahabat menjawab, kami semua berkasih sayang ya Rasulullah. Nabi kata bukan kasih sayang yang berbentuk pribadi, kasih sayang yang bukan berbentuk individu, tapi kasih sayang kepada semua makhluk Allah. Hari ini kita kasih sayang hanya secara individu. Maksudnya kita kasih sayang hanya kepada keluarga kita. Kita kasih kepada isteri kita. Kita kasih kepada suami kita. Kita kasih kepada anak-anak kita. Kita kasih kepada keluarga kita. Kita kasih kepada saudara mara kita. Tapi bagaimana jiran-jiran kita? Yang mereka mungkin kelaparan. Yang mungkin mereka sedang kesakitan. Yang mungkin mereka ditimpa musibah. Bagaimana kita hari ini? Kadang-kadang sahabat kita, jiran kita dah seminggu demam, kita tak tahu. Mana ada kasih sayang? Ini baru jiran tuan-tuan. Belum masyarakat universal seluruh dunia ini. Bagaimana masyarakat Islam hari ini? Yang dianiaya, yang di Palestin, yang di Chechen, ya, yang di Kenya, di mana-mana tempat hari ini, di selatan Thailand, yang dibunuh kejam, yang diperkosa, yang dianiaya, yang dizalimi. Bagaimana perasaan kita baru-baru ni? Ya, baru-baru ni di Mesir berapa ratus orang aktivis Islam yang dibunuh kejam. Sedangkan di antara mereka ada yang hafiz Quran, ada yang tinggi pendidikannya, tapi bagaimana? Macam mana perasaan kita? Sedangkan mereka adalah orang Islam, umat Islam. Nah ini tuan. Dah tak ada dah kasih sayang pada kita. Ya, sebab itu tuan-tuan ya. Nabi Musa alaihissalam, ya, Nabi Musa alaihissalam dilantik oleh Allah menjadi rasul. Apa kata Nabi Musa? Ya Rabb, kenapa kau pilih aku menjadi rasul? Sedang ramai lagi yang lain yang berkelayakan lebih daripada aku. Kenapa aku yang dilantik jadi rasul? Maka Allah menjawab, kata Allah, kerana kamu sifat kasih sayang kamu terhadap makhlukku. Satu ketika Nabi Musa, ya, Nabi Musa satu ketika menternak
kambing Nabi Syuaib alaihissalam yang banyak kambingnya. Ya, dalam banyak-banyak kambing itu terlepas seekor. Maka Nabi Musa kejar kambing itu. Sehingga maklumlah kambing ni lari sana lari sini. Kejar sampai Nabi Musa lemah mengejar kambing itu. Dan kambing itu sendiri menjadi lemah sama-sama. Akhirnya dapat ditangkap oleh Nabi Musa. Maka Nabi Musa buat apa tuan? Nabi Musa peluk kambing itu. Masya Allah, kambing, kamu telah menjadikan aku lemah. Dan kamu sendiri pun menjadi lemah. Peluk kambing. Kambing tuan. Kalau kita macam mana? Usah kambing. Anak kita sendiri pun cukuplah. Ya. Dia main-mainkan kita. Kita kejar dia. Masuk bawah meja. Kejar dia. Panjat meja. Turun meja. Kita dah penat ni. Tangkap dia. Apa kita buat? Ada jangan. Mat. Saya mat. Allah. Ada tuan. Hentam dulu. Itu saya tuan. Macam mana kasih sayang kita hari ini? Satu anak muda berjalan di padang pasir. Sedang berjalan di padang pasir. Kehausan. Mencari air. Ya. Akhirnya, ya, maka terjumpalah satu telaga yang sangat dalam. Airnya pun sudah kering. Tapi nampak ada bayang-bayang air itu sedikit. Maka dia turun ke bawah dengan bahaya. Sampai di bawah dilihatnya adalah air sedikit. Cukuplah untuk menghilangkan dahaga. Kemudian dinaik lagi ke atas. Setelah sampai di atas, melihat seekor anjing yang terjelir-jelir lidahnya, menjilat-jilat bumi. Apa anak muda tadi kata? Masya Allah, anjing. Anjing, bukan kambing, anjing. Masya Allah, wahai anjing, kamu kehausan seperti mana aku haus. Tunggu anjing, aku turun ke bawah. Dalam keadaan yang bahaya, turun balik ke bawah. Sampai di bawah nak mengambil air tidak ada, maka gunakan kasut sepatunya. Lantas digigit sepatu itu untuk menadah air. Yang kedua tangannya untuk menggunakan memanjat pohon-pohon kayu untuk naik ke atas. Sampai ke atas diberikan kepada anjing tadi, sehingga anjing tadi hilang hausnya dan pergi. Nabi mengatakan, kerana belas kasihan kamu terhadap makhluk Allah di bumi ini, Allah ampunkan dosa-dosa kamu. Masya Allah. Kita kalau dengan kucing macam ni tuan, ibu-ibu belakang, macam mana kalau kucing makan ikan kita, letak ke atas, ya, bukan salah kita tu, bukan salah kucing, ya, maklumlah lepas goreng ikan letak ke atas meja, telefon bunyi kering-kering, lari sana sini nganga, apa hal? Ya, kucing pun makan. Ternampak kucing je tenduk nasi yang paling berat tu. Melilau kucing tu. Orang tuan-tuan jangan, kalau nak ketuk kucing, ketuk kepala kita dulu. Tok, tok. Kalau sakit kepala kita, sama dah dia. Dia makhluk Allah. Ini sifat kasih sayang. Itu baru sesama makhluk. Bagaimana kasih sayang kita kepada Allah? Saya nak cerita ni tuan-tuan, kasih sayang kita kepada Allah, kepada Rasul. Bagaimana ya slogan kita hari ni apa dia? Cinta Rasul, cinta Allah. Sampai mana cinta Rasul, cinta Allah kita tuan? Adakah hanya sebut bibir saja cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul? Baguslah tuan-tuan, baru-baru ni ada apa nama selawat perdana, panggil kan calang-calang tuan-tuan, panggil daripada Indonesia tu, ya, Said siapa nama? Sagap Al-Sagap tu, ya. Dengan nasyidnya tahulah, dengan lagunya ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana wa aratinul muayyad
بنهور نبي أحمد وأرطين المؤيد بنهور نبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله الله يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا Allah. Lebih kurang ya. Tuan-tuan. Sedap tapi setakat nyanyi saja ke tuan? Tak begitu ya tuan. Ya, kena laksanakan segala perintah Allah itu, dia cinta Allah. Bukannya sekadar di bibir cinta Rasul. Bukan hanya sekadar di bibir. Duduk majlis ilmu ni. Duduk majlis ilmu ni. Inilah nak menentukan kamu cinta kepada Rasul. Salatun bisalamil mubin linuqatit ta'ini ya gharami. Lebih kurang tuan. Begitulah maknanya. Ya, sedap tuan-tuan, dialunkan. Ya, tetapi bukan hanya sekadar di bibir. Tapi laksanakan kasih sayang kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasul. Maka kena laksanakan apa yang disuruh oleh Allah, tinggalkan apa yang ditegah oleh Allah. Itu dia. Ya. Seperti mana zikir-zikir kita. Allah cipta kita tuan-tuan. Allah cipta kita. Ya. Di antara panca indera kita ini yang Allah cipta. Ya. Masya Allah tuan-tuan. Kalau kita nak membalas tidak terbalas tuan-tuan. Dengan panca indera kita yang lengkap. Mata, telinga, tangan, kaki, perut, paras. Semuanya ada fungsi. Dan bukannya Allah mencipta semua itu suka-suka. Tak tuan. Allah cipta mata kita. Untuk apa tuan-tuan? Tak lain untuk memandang perkara-perkara yang baik. Ni guna datang ke majlis ilmu. Tengok majlis ilmu. Ya. Lihat. Jangan digunakan mata untuk melihat benda-benda yang dicegah oleh Allah. Ini mata suka sangat tengok benda-benda yang maksiat. Nombor satu, tengok aurat. Hoi. InsyaAllah ya tuan-tuan, nampak aurat terbeliak di mata. Memang itu tuan-tuan syaitan. Tapi nak tengok majlis ilmu, sekejap sangat. Dah lentuk dah. Tahu-tahu dah nggih. Rupanya tidur. Tengok aurat tak pernah tidur tuan. Nabi je yang boleh tidur tuan. Nabi je tengok maksiat tidur. Ada orang kita tengok maksiat tidur. Tengok K-pop di depan kita. Apa macam tuan? Cuma tutup yang itu saja. Apa macam? Tak ada seorang yang boleh pejam mata. Ni mata. Allah jadikan kita lidah. Bagaimana tanda kita bersyukur kepada Allah, kasih sayang kita kepada Allah. Pastinya lidah kita digunakan untuk banyak-banyak berzikir kepada Allah. Banyak-banyak kita membaca Quran, bertaubat kepada Allah. Astaghfirullahal-azim. Astaghfirullahal-azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan 'abdin zalimi la yamliku li nafsihi darran wa la naf'an wa la mautan ولا حياة ولا نشورا أستغفر الله العظيم الذي لا إله
إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Pagi-pagi tuan-tuan tasbih ini kita gemandangkan pukul 3:30 pagi, pukul 4 pagi, insya-Allah mata kita akan mengalir. Saya baru-baru ni minggu lepas saya membimbing Qiyamul Lail di Lumut. Ya tuan-tuan, saya gemakan takbir ini dengan beberapa ni, masya-Allah. Teresak-esak antaranya. Ya tuan-tuan, ya sekurang-kurangnya Nabi kata sekiranya kamu dapat menitiskan air mata taubat. Air mata taubat tuan-tuan jatuh ke bumi setitis, Allah ampunkan dosa-dosa kamu yang telah lalu. Mudah tuan nak menitiskan air mata taubat. Sukar. Ya, air mata biasanya terlampau lebih ni tengok cerita-cerita yang menyedihkan. Hero mati, Shah Rukh Khan mati, menangis dia. Ya, contohlah. Tapi nak menitiskan air mata taubat cukup sukar. Ya. Ini tanda kita kasih sayang kepada Allah. Banyakkan lidah kita berzikir kepada Allah, memuji Allah. Ya. Ini payah kadang-kadang kita. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'li amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha. Masya Allah tuan-tuan, puji Allah. Allah suka dipuji. Ya, ini cinta kita kepada Allah. Ya tuan-tuan, dengan melaksanakan ya segala suruhan Allah. Jangan kiralah tuan-tuan ya, walaupun suruhan itu tidak sebesar mana, tapi itu kalau suruhan Allah, ya maka laksanakanlah. Jangan banyak cerita macam kaum Bani Israel, banyak cerita. Bila Allah suruh banyak cerita. Bila kata Nabi Musa, wahai kaumku, ya kalau kamu nak mengetahui siapa pembunuh orang ini, sembelih oleh kamu lembu. Ya, surah Baqarah tu. Sembelih oleh kamu lembu. Tak banyak cerita tuan, ambil lembu sembelih, udahlah. Tapi tanya, lembu yang macam mana wahai Musa? Maka kata Nabi Musa, lembu betina. Baqarah. Ya, surah Al-Baqarah tu lembu betina. Lembu betina, tangkap lembu betina, sembelih, udah. Lembu betina yang macam mana? Tanya lagi. Akhirnya menyusahkan. Lembu yang tidak dibuat untuk membajak ataupun mengangkut air. Tanya lagi, yang macam mana warnanya? Masya Allah. Akhirnya tuan-tuan, warnanya kata Nabi Musa kekuning-kuning emas, yang tidak ada sedikit pun bintik-bintik yang lain. Mana nak cari? Ada, tapi itulah dalam 1 dalam 1000. Akhirnya kan susah. Ya, bila Allah suruh tu buat ajalah. Sami'na wa ata'na, udah. Ini kenapa aku nak sembahyang? Ya, kenapa sembahyang? Tunggang-tunggik, apa aku dapat? Kenapa puasa? Ni tak lama lagi puasa ni. Kenapa aku nak puasa? Makanan banyak nak puasa, membazir. Macam-macam. Tuan-tuan, ni tak lama kita akan menghadapi bulan Rejab, lebih kurang tak sampai 3 minggu lagi. Apa persiapan kita? Rajabu syahrullah. Rajab itu bulan Allah. Apa kita nak buat dengan bulan Allah? Dan bulan Rejab juga disebut sebagai bulan Syahrul Haram. Di antara 4 bulan yang paling baik selepas Ramadan, antaranya bulan Rejab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Apa kita buat?
Bulan Rajab ni tuan-tuan tak lama akan menghadapi Ramadan. Sudahkah kita membuat satu jadual untuk menghadapi bulan Rajab? Sedangkan bulan Rajab ini tuan-tuan, antara yang saya sebut tadi, banyakkan kita berpuasa, banyakkan kita beribadah kepada Allah. Nabi sebut, kata Nabi, man sama salasati ayyam min syahril haramil hamisa wa jum'ata wa sabta kataballahu lahu bi kulli yawmin ibadati sab'i mi'ati amin. Siapa berpuasa di dalam bulan Syahrul Haram 3 hari berturut-turut, hari apa? Hari Khamis, Jumaat, Sabtu, setiap satu hari ibadah 700 tahun. Kalau sebulan, kalau seminggu ada 3 hari, kalau sebulan ada 4 minggu, kalilah tuan-tuan. Tapi kita tidak mengambil fadilat-fadilat kelebihan seperti ini. Kita biarkan berlalu begitu saja. Akhirnya Rejab berlalu tak ada apa, Sya'ban berlalu tak ada apa, Ramadan berlalu pun tak ada apa, tuan. Ini cinta dan kasih sayang kita kepada Allah. Di bulan Allah, maka buat yang terbaik. Tak sampai 3 minggu lagi, tuan. Lebih kuranglah 3 minggu lagi. Apa kita buat dengan bulan Rajab? Dan kita akan menghadapi bulan kita sendiri, yaitu bulan Ramadan. Itu tak usah kita lah, itu mesti kita pulun habis-habis. Ini cinta kepada Allah. Dan bagaimana kita cinta kepada Rasul. Ya, cinta kepada Rasul macam mana? Ya, sudahkah kita melaksanakan sunnah-sunnah Rasul hari ini? Walaupun tak semampu mana yang besar, walaupun tak semua buat sunnah Rasul, tapi jangan tinggalkan semua. Maka buatlah sekadar yang kita mampu. Ya, tak cukup tuan-tuan. Saya sebut di mana-mana ya, amalan kita memang tak cukup. Saya yakin diri saya sendiri, saya tak mampu nak menghadapi mahkamah Allah. Tak mampu sekadar ini. Kalau hari ini saya diambil oleh Allah, maka saya belum mampu untuk menghadapi mahkamah Rabbul Jalil Allah. Saya yakin. Dengan amalan yang sedikit ada pada kita ini menghadapi mahkamah Allah, tak mampu. Kalau hanya kita menjaga solat kita, menjaga ya beberapa ibadah-ibadah yang lain, sedangkan maksiat kita buat tuan-tuan, macam mana kita nak dapat amalan kita yang banyak? Ini contoh tuan-tuan. Hari ini kita berada di majlis ilmu ni, cantik. Tidak ada majlis semulia majlis ilmu ni. Nanti duduk kat kedai kopi, si anu tu, si anu tu. Habis tuan-tuan. Kosong kita punya ni. Berapa ramai yang macam tu? Yang tak faham, yang faham okeylah. Tuan-tuan okey. Kosong tuan-tuan. Jadi mana kita? Ya, sedangkan amalan kita ini sebanyak mana pun amalan kita ini, kalau ada dosa-dosa yang kita buat, maka dosa tadi akan memakan amalan kita seperti mana api yang marak menyala membakar kayu yang kering. Habis. Ya, sebab itu saya kata tadi, gunakan sebaik yang mungkin. Ya. Bagaimana kita melaksanakan di akhir zaman ini tuan-tuan, memang betul. Setiap satu sunnah Rasul yang kamu buat, pahalanya 100 kali ganda mati syahid. Apa saja amalan yang kamu buat hari ini, mampu kamu melaksanakan sunnah Rasul, ya, maka pahalanya Allah Nabi gandakan, ya Allah gandakan sampai 100 mati syahid. Al-mutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati lahu ajri mi'ati syahid. Tapi mampukah kita menghadapi sunnah Rasul hari ini dalam keadaan maksiat yang terdedah hari ini? Dengan media masanya, media elektroniknya cukup hebat. Sebab itu Nabi beri tawaran beratus kali ganda. Sebab apa? Dikala ini kita tak mampu tuan-tuan dengan maksiat yang berlaku di hadapan kita. Buka TV, apa yang tak ada tuan, yang ada Astro, apa yang tak ada. Buka TV, mula-mula kita lihat apa? Aurat. Ada orang tanya, Ustaz, tengok aurat kat televisyen tu berdosa ke Ustaz?
Saya kata kalau kamu tengok aurat di televisyen, macam mana awang kamu? Kalau awang kamu naik, tu dia kata. Samalah tu. Marah dah saya. Tak faham juga. Kalau ada perasaan nafsu, walaupun di televisyen, sama. Ya tuan-tuan, sebab itu Nabi beri tawaran yang hebat akhir zaman ini. Betul tuan, di zaman Nabi bukan kita nak nilah. Di zaman Nabi kurang tuan maksiat. Hari ini Masya Allah. Ya, ini cinta dan kasih kita kepada Rasul. Ya, sebab itu tuan-tuan, orang yang beriman terus konsisten di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah, melaksanakan syariat, melaksanakan sunnah Rasul dengan sebaik yang mungkin. Ni majlis-majlis ilmu ni, kalau boleh jangan tinggal tuan, terus istiqamah dan jauhkan perkara maksiat. Memang kadang-kadang kita melihat maksiat ini dengan perkara yang kadang-kadang dengan sengaja ataupun tidak sengaja. Banyak kadang-kadang tidak sengaja tuan, tapi sengaja pun ada. Ya, jadi cinta kita, sayang kita kepada Rasul. Ya, Rasul dah tak ada tuan-tuan hari ini. Ya, yang ada hari ini adalah, ya, di antaranya adalah ulama-ulama yang menyambung, ya, tugasan Rasul. Pula hari ini tuan-tuan, ya, banyak juga yang orang alim yang kadang-kadang yang tak betul lah terus terang saja. Sebab itu Nabi ditanya, ya Rasulullah, siapa yang paling kamu takuti? Ya, Nabi kata apa? Al-alimu idza fasada. Orang alim yang runtuh akhlaknya. Ni yang Nabi paling takut. Orang alim runtuh akhlaknya. Habis tuan-tuan, kalau dah alim runtuh akhlak, apa nak jadi pada orang awam? Sebab saya dah sebut dulu, ranking kita dengan orang alim ni jauh tuan. Ranking kita dengan orang alim jauh. Tapi kalau dah orang alim membuat kepasadan, kemungkaran, runtuh akhlak, apa nak berlaku kepada masyarakat awam ataupun orang awam? Nah, ini yang Nabi paling takut akhir zaman ini. Ya. Sebab itu, ya, kita, ya, selaku umat Muhammad beruntung kita tuan-tuan. Umat menjadi umat akhir zaman yang begitu besar tawaran kepada kita, yang tidak pernah ditawarkan kepada umat-umat telah terdahulu. Tapi kadang-kadang kita tidak mengambil kesempatan itu dengan sebaik yang mungkin. Banyakkan kita puji Nabi, banyakkan berselawat kepada Nabi. Ini kadang-kadang payah kita nak berselawat kepada Nabi pun payah. Bila ada selawat perdana, baru kita nak selawat perdana. Ya, hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Masya Allah. Selawat kita kepada Nabi tuan-tuan. Ya, Nabi kata, sekali kamu berselawat kepada aku, Allah akan berselawat kepada kamu 10 kali. 10 kali kita berselawat kepada Nabi, Allah akan berselawat kepada kita 100 kali. 100 kali kita berselawat kepada Nabi, Allah akan beri kita kebebasan, 2 kebebasan. Bebas daripada sifat munafik dan bebas daripada api neraka. Tapi kadang kita tak mau, lidah kita kelu. Ya, bercakap benda yang lain mampu, tapi ya, untuk berselawat, berzikir kepada Allah cukup sukar. Ini kasih sayang kita kepada Allah dan Rasul. Bagaimana kasih sayang kita terhadap kedua ibu bapa? Hari ini tuan-tuan, ya, jauh kita di sudut hati kita kasih sayang kepada ibu bapa. Ya, yang masih ada ibu bapa, tolong tuan. Yang masih ada ibu bapa, tolong pelihara mereka, jaga mereka. Macam saya ini dah lama dah yatim piatu tuan. Sian saya. Bismillah.
Ya. Ibu bapa, saya nak cerita panjanglah. Bagaimana ibu bapa yang melahirkan kita, yang membesarkan kita. Ya. Kadang-kadang kita ni tuan-tuan asyik menyalahkan remaja kita. Asyik menyalahkan anak kita. Asyik menyalahkan mereka semua. Sebenarnya siapa yang salah ni tuan? Remaja ke yang salah? Ibu bapa salah? Ataupun persekitaran yang salah? Ataupun mungkin banyak lagi yang salah? Tapi saya bila melihat mengkaji tentang ini tuan-tuan, banyak saya persalahkan, antaranya adalah kedua ibu bapa. Kerana memang disebut tuan-tuan, ya, nak mencorakkan anak itu menjadi Yahudi dan Nasara, ibu bapa. Kullu mauludin yuladul al fitrah. Kanak-kanak ini dilahirkan dalam keadaan fitrah. Yang nak mencorakkan dia Yahudi Nasara adalah ibu bapanya. Baik, itu mungkin saya dah cerita dulu. Satu orang tua yang membawa anak remajanya ke hadapan Sayyidina Umar Al-Khattab. Ya Amirul Mukminin Sayyidina Umar, ini aku, anak remajaku, dia derhaka kepada aku. Dimakinya aku, dihinanya aku, bahkan aku diterajangnya, ditamparnya aku. Maka Umar pandang remaja tadi, ya, sambil memarahi remaja tadi. Hei remaja, betulkah apa yang ayah kamu kata? Remaja tadi tunduk menunjukkan betul. Tak tahukah kamu berdosa, masuk neraka kamu? Ya, kamu tak tahu ke tanggungjawab kamu terhadap ibu bapa kamu? Lama Umar marah kepada remaja tadi. Akhirnya Umar pun berhenti. Maka remaja tadi pun tanya Sayyidina Umar Al-Khattab, ya Amirul Mukminin, Tuan marah kepada saya mengenai tanggungjawab saya terhadap ibu bapa. Ada tak tanggungjawab ibu bapa terhadap anak? Ada tak tanggungjawab ibu bapa terhadap anaknya? Kata Amirul Mukminin Sayyidina Umar, ada. 3 perkara tanggungjawab ibu bapa terhadap anak. Pertamanya, beri dia nama yang baik. Kedua, didik dia dengan didikan agama. Ketiga, beri dia ibu yang baik. Ada tak 3-3 ni pada kita tuan-tuan? Pertama, beri dia nama yang baik. Kadang-kadang nama kita, nama anak kita dah baik dah. Dah cantik dah nama anak kita. Muhammad, Ahmad, Abu Bakar, Zakaria, Zainab, Khatijah. Cantik nama. Tapi kita yang menukar tuan-tuan. Abu Bakar jadi Ben, Zakaria jadi Zek, Khatijah jadi Keti, ya Fatimah Fed. Masya Allah tuan-tuan, itu pun masih okey lagi, cantik. Ini kadang digelarnya anak-anak kita. Boboy lah, Boroi lah. Dan maaf kalau Jawa tuan-tuan, gendon pun ada. Bila pagi-pagi don, azan. Sekarang ini masa cepat ya tuan, berlalu. Ya, kita berhentilah seketika untuk laluan azannya. Sambung sikit ya tuan, insyaAllah. Jadi mengenai dengan remaja tadi bertanya kepada Abu Bakar, Sayyidina Umar, ya, maka kata Umar apabila menerangkan tanggungjawab ibu bapa terhadap anaknya ada 3. Maka kata anak tadi, wahai Amirul Mukminin Sayyidina Umar, sesungguhnya orang tua saya tidak memberi 3-3 itu kepada saya. Nama saya nama yang tak baik. Ya, saya tidak pernah dididik dengan didikan agama. Ibu saya pun yang dibeli ataupun yang didapati daripada ibu yang murahan. Ya, ibu pelacur. Ya, maka bila mendengar keterangan daripada anak tersebut, ya, Sayyidina Umar pun melihat kepada orang tua tadi, wahai orang tua, apa yang anak kamu katakan itu benarkah? Maka kata orang tua tadi pun mengangguk. Maka Khalifah Sayyidina Umar mengatakan, ya, memang patut anak kamu derhaka kepada kamu, kerana sebelum kamu
Sebelum anak kamu derhaka kepada kamu, kamu dulu menderhakai anak kamu. Ya, kita dulu Tuhan menderhakai anak kita. Ya, kita derhaka kepada anak kita, dengan sebab itu hari ini kita derhaka kepada anak kita. Lantas itu anak kita derhaka kepada kita sebab kita dahulu menderhakai anak kita. Baik itu tuan-tuan, ya, pilihlah nama anak yang baik. Didik dengan didikan agama. Beri dia ibu yang baik. Ya. Nabi dah terangkan bagaimana nak mencari ibu yang baik. Ya. Kalau nak mencari calon menantu ke, sendiri punya calon ke. Ya, ada 4 perkara Nabi dah sebut, wajahnya. Ya, keturunannya. Hartanya dan agamanya. Kalau tidak ada keempat-empat itu, kamu pilih yang ada agamanya. Nescaya selamat kamu. Tapi hari ini tak ada. Orang pilih muka dia, pilih rupa dia, tuan. Cantik aja jalan. Itu yang tak selamat tu. Baik itu tuan-tuan, ya, bagaimana kasih kita kepada ibu bapa kita hari ini. Ya, kalau kita tengok di mana-mana media-media, tuan-tuan, kadang-kadang hampir hari-hari anak yang bunuh mak pun ada, bunuh bapa pun ada. Ya. Jadi mana kasih sayang kita terhadap mereka? Itu saya kata tadi, bagi mereka yang ada ibu bapa, tolong hormati mereka, jaga mereka. Ya, bagaimana mereka telah menjaga kita sampai dewasa. Baik itu tuan-tuan, ya, tanggungjawab kita terhadap ibu bapa ini, ya, terlalu besar. Kalau kita banding tanggungjawab mereka terhadap kita, tak boleh nak dibayar, tuan-tuan. Cuba kita lihat sedikit apakah, ya, tanggungjawab ibu bapa itu kepada kita. Kita lihat sejenak, ya. Mari kita sejenak mengingat kasih ibu bapa yang tiada terhingga. Mari kita sejenak mengingat kasih ibu bapa yang tiada terhingga. Walaupun dirinya letih serta penat, namun di wajahnya tetap bergembira. Walaupun dirinya letih serta penat, namun di wajahnya tetap bergembira. Wahai nak muda, janganlah lupa. Wahai anak muda, janganlah lupa. Kasihlah kepada dua ibu bapa. Masya Allah, tuan-tuan. Ya, penat mereka. Saya ingat, tuan-tuan, ibu bapa kita balik kerja penat-penat, tuan-tuan, nampak anak seronok dia, tak pernah, ya, mukanya masam, mukanya berkerut. Nampak anak-anak gembira dia, walaupun dia dalam keadaan dia letih dan penat. Tapi macam mana kita hari ini? Minta maaf, tuan-tuan, ada yang sampai hati meletakkan di hadapan sana, ya, walaupun kadang-kadang mereka rela, tuan-tuan, untuk ditempatkan di hadapan sana. Inilah kederhakaan anak terhadap kedua ibu bapa, menjatuhkan martabat kedua ibu bapa. Ini berlaku, tuan. Ya, bagaimana mereka membesarkan kita daripada kecil, tiba-tiba kita jatuhkan martabat dia. Inilah kederhakaan yang secara berkola putih, tak nampak, tapi itulah kederhakaan. Tolong, tuan, mereka menjaga kita sekandang mampu. Takkan kita menjaga mereka seorang tak mampu, tuan. Ya, kalau bagi saya yang dah lama memang tak ada mak bapak, terasa, tuan. Ya, bagi yang tuan-tuan yang masih ada ibu bapa, yang masih bermanja dengan ibu bapa, tolong jaga. Ini dia. Jadi ini di antara kasih sayang kita kepada kedua ibu bapa kita. Dan bagaimana lagi kasih sayang kita kepada yang lain? Sebab hari ini dah tak ada, tuan-tuan, sifat kasih sayang ni. Kita dah sebut dah. Ya,
terhadap rakan-rakan kita, ya tuan-tuan, macam mana ya rakan-rakan kita yang telah pergi dahulu daripada kita. Sebenarnya tuan-tuan, kita ni di sisi Allah sama aja. Jangan kita rasa tuan-tuan ya, kita ni ada perbezaan antara satu sama lain. Tak ada tuan-tuan, kita ni sama di sisi Allah. Kamu berpangkat besar ke, kamu tak ada pangkat ke, kamu kaya ke, kamu miskin ke, ya kamu Perdana Menteri ke, kamu rakyat biasa ke, kamu apa saja tuan-tuan, di sisi Allah sama. Yang membezakan adalah ketakwaan kita kepada Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Itu yang membezakan kita antara sesama manusia. Kalaulah misalnya tuan-tuan Allah nak memilih antara manusia ni, Allah tak pilih kita. Dari segi apa yang Allah pilih pada kita, tuan? Dari segi muka, dari segi harta, dari segi apa? Muka. Macam saya nak dipilih, tak ada, tuan. Allah pilih tu yang mata biru, yang mata hijau, tak ada tu. Yang hidung melengkung tu, dia tak pilih hidung kemik jadi, tak ada. Tapi kenapa tuan-tuan dipilih hari ini? Jadi Allah tak pilih manusia ini, tuan-tuan, sama di sisi Allah, kecuali ketakwaan dan keimanannya kepada Allah. Tuhan telah menjadikan manusia dari laki-laki dan wanita, bersuku-suku dan berbangsa, untuk saling kenal mengenal sesamanya. Tuhan telah menjadikan manusia dari laki-laki dan wanita, bersuku-suku dan berbangsa, untuk saling kenal mengenal sesamanya. Tiada dipandang pangkat dan harta, semuanya sama di sisi Tuhan. Tiada lain yang lebih mulia, hanya yang iman dan bertakwa. Tiada lain yang lebih mulia, hanya yang iman dan bertakwa. Hanya yang beriman dan bertakwa saja yang benar-benar Allah pilih. Sama kita ni, tuan, di sisi Allah. Tak ada beza. Kamu burukkah, kamu apa sekalipun, di sisi Allah adalah keimanan kita kepada Allah. Jadi jangan takutlah tuan-tuan kita berwajah tak cantik, ya, tapi keimanan kita di sisi Allah yang dipandang, bukan harta, kekayaan dan pangkat yang ada di dunia ini. Hari ini orang mengejar itu semua seolah-olah macam ya kehidupan buat selama-lama di dunia ini. Padahal tuan-tuan, ya, kita mengakhiri hidup kita ini dalam keadaan umur kita yang sudah lebih daripada separuh abad ini, tak ada makna lagi, tuan-tuan. Ya, walaupun kita tidaklah nak membiarkan dunia ini, meninggalkan dunia begitu, tapi hakikatnya tuan-tuan, dalam umur saya dan tuan-tuan yang ada di hadapan ini, tak lama, tuan-tuan, tak lama. Jadi apa yang kita nak harapkan daripada dunia ini? Kita kembali menghadap Allah dengan 3 helai kain putih. Ya, 3 helai kain putih, tuan-tuan. Ya, yang akan dibawa ke perkuburan, akan disemadikan kita di sana. Mana harta kita? Mana orang kesayangan kita? Mana kenderaan kita yang hebat? Mana rumah-rumah banglo kita? Masuk sekali ke dalam? Tak ada, tuan. Jadi tuan-tuan, insaflah. Sedarlah, ya, bahawa kita, ya, akan dikembalikan, ya, dengan tidak ada apa-apa yang kita bawa. Yang kita bawa adalah, itulah kata Nabi, 3 perkara. Kalau ada, ya, di antaranya anak yang soleh yang mendoakan. Yang keduanya sedekah yang mengalir, sedekatun jariyah. Yang ketiganya ilmu yang memberi manfaat. Inilah yang dapat membela kita. Kalau ada, kalau tak ada, apa tuan-tuan yang kita harapkan untuk kita di kubur sana nanti, di akhirat sana nanti. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, ya, pada malam ini dalam tajuk kasih sayang, ya,
Mudah-mudahan kita kembalikan sifat kasih sayang ini. Yang hari ini kasih sayang ini sudah mula retak. Tapi tuan-tuan, ada hikmahnya kehilangan MH370. Bukannya semua tak baik, ada baiknya. Di mana timbulnya perasaan kasih sayang hari ini. Semua orang berdoa, semua orang menadah tangan, semua orang solat hajat, semua orang baca Yasin. Dan hari ini tiap 10-15 minit baca Fatihah, baca Fatihah. Kalau daripada dulu kan bagus tuan. Kalau daripada dulu televisyen, contohlah saya minta maaf ya, kalau ada 3 jam 4 jam sekali jadilah. Tuan-tuan yang sedang minum, tuan-tuan yang sedang duduk sembang-sembang, tuan-tuan yang sedang bekerja, ayo menadah tangan, berdoa sama-sama untuk menjadikan negara kita negara yang baldatun thayyibatun warabbul ghafur. Mari sama-sama menadah. Saya ingat tuan-tuan tengah minum kopi pun tadah tangan. Alangkah baiknya tuan-tuan kalau dulu diamalkan. Tapi nasi sudah menjadi bubur. Tak apa, nasi jadi bubur, boleh makan lagi insya-Allah. Ya, jadi itulah misteri yang ada juga hikmahnya, ada kebaikannya. Di samping itu kasih sayang timbul hari ini. Ya, berpunca daripada itu. Wallahu alam di mana MH370 kita pun tak tahu. Semua itu dalam kuasa Allah. Ya Allah yang mengetahui yang segala-galanya. Jadi saya rasa sekadar itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Saya mohon maaf lah kerana banyak sangat berdendang saya malam ni. Pasal saya tengok tuan-tuan lembik aja. Jadi sekali-sekali kita hiburkanlah mudah-mudahan tuan-tuan. Jadi sekadar itu yang dapat saya sampaikan. Yang baik itu datang daripada Allah. Kelemahan kekurangan adalah pada diri saya sendiri. Saya mohon maaf dan saya sampaikan dan mudah-mudahan insya-Allah sekiranya Allah panjangkan umur kita bertemu dalam waktu dan ketika, dan marilah kita mengakhiri majlis kita dengan membaca tasbih kafarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Tuhan kami, berkati ya Allah majlis kami pada malam ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa yang banyak kami lakukan ya Allah. Sama ada dosa-dosa yang telah terdahulu atau yang akan datang ya Allah. Sama ada dosa-dosa yang kecil, terutama dosa yang besar sekiranya ada ya Allah. Ya Allah, Kau ampunilah juga dosa-dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia ya Allah. Tempatkanlah mereka di sebaik-baik tempat di sisi-Mu ya Allah. Masukkanlah mereka ke dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepada-Mu ya Allah, berikanlah kekuatan, keimanan, kesabaran, ketakwaan kepada kami ya Allah dalam menghadapi ujian-Mu ya Allah. Mudah-mudahan kami tabah dan sabar menghadapi ujian-Mu itu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau kurniakanlah kami zuriat ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami ya Allah, zuriat kami menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, menjadi anak yang sentiasa mentaati perintah-Mu ya Allah, menjauhi larangan-Mu ya Allah, menjadi anak-anak yang menyenangkan pandangan mata hati kami ya Allah, menjadi anak-anak yang mendoakan kami apabila kami telah tiada nanti ya Allah, menjadi anak-anak yang tidak tinggal salatnya ya Allah, menjadi anak-anak yang berjaya di dunia apatah lagi di akhirat nanti ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepada-Mu ya Allah, jadikanlah pertemuan dan perpisahan kami pada malam ini ya Allah pertemuan dan perpisahan yang Kau berkati ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.